Pada malam ini saya dalam peranan sebagai Timbalan Menteri Dalam Negeri dan juga sebagai Pengerusi Pemadam Malaysia ya, telah turun bersama-sama dengan agensi anti dadah kebangsaan untuk bersama mereka untuk membuat serbuan di pusat hiburan yang dipercayai aktiviti dadah berlaku ya. Jadi pada malam ini sejumlah 130 orang yang terdiri daripada 109 orang daripada AADK, SPRM ada 4 orang, Rela ada 7 orang dan Pegawai Immigration ada 10 orang yang bersama-sama dalam aktiviti serbuan bersempat dalam aktiviti dadah di pusat-pusat hiburan ini adalah merupakan ramai orang, anak-anak muda. Anak-anak muda yang menggunakan dadah sintetik, dadah kimia seperti Aramin, ya, Aramin 5. Ya. Dan saya sendiri turun pada malam ini untuk memberikan sokongan kepada mereka ya, dalam usaha untuk membenteras gejala dadah ini. Kementerian Dalam Negeri telah membuat keputusan bahawa tanggungjawab untuk menguatkuasakan aktiviti anti dadah ini dipecahkan kepada dua. Dari segi penawaran, pihak polis saja yang ditugaskan untuk menguatkuasakan usaha-usaha anti dadah ini. Dan agensi seperti AADK telah diberikan tanggungjawab sepenuhnya untuk menguatkuasakan soal permintaan ya, dalam mencegah dadah ini, iaitu melibatkan penagi dadah. Jadi pada malam ini, itu sebab kita turun ke pusat hiburan di Pulau Pinang ini untuk menguatkuasakan hal-hal berkenaan dengan penagihan ya, dadah. Kalau tak ada sumber dadah ini yang terbit daripada peredaran dadah, maka tidak ada supply dadah yang akan ada di negeri Pulau Pinang ini. Sebab itu saya telah minta pihak polis untuk menumpukan ya, usaha mereka untuk mengurangkan jumlah supply dadah, penawaran dadah di Pulau Pinang ini. Ya. Malam-malam ini terbukti 15 orang yang telah ditahan ya, kerana didapati positif memakan dadah pada malam ini. Ya. Dan kita juga ada di kalangan yang ditahan yang juga merupakan pegawai kerajaan. Ya, pegawai keselamatan pun ada ya, yang ditahan pada malam ini. Jadi masalah penyalahgunaan dadah ni di dalam pusat-pusat hiburan ni melibatkan semua lapisan masyarakat.